Hey James. You lagi. Mana motor saya? Ada dekat warung. Pergi lah ambil. Tak payah. Nanti saya pergi ambil wang dengan mak awak. Saya interest sekali. Ambillah. Mak saya boleh bayar. Hai, masalah anak orang kaya. Apa yang mak ini? James, review kereta saya. Wow, Honda. Okeylah, okeylah. SUV compact. Nak rasa-rasa mewah. Nak tarik awet. Untuk kegunaan harian. Dan yang paling penting sekali, satu keluarga boleh pakai. Honda HR-V, RS guys. Hey bro, ini bukan beli kedai oren kan? Come on, James. Tengok nombor plate dah. Mana mungkin beli kedai oren? Okey, saya cek dulu. So guys, dengan ini 1.8 liter. Hybrid CVT. Fuel injection dengan variable gear ratio steering system. Inline 4 CVT automatic dengan 142 horsepower dan 172 Newton meter torque. Top speed dia. Bolehlah. Senang-senang. James, power tahu kereta ni? Ini rasa kereta ni sedikit kecil sangat untuk dia. Saya rasa okey je. Selesa. Saiz tak penting. Yang penting selesa. Hai. Sebagai kereta idaman, anak muda berkejaya. Kereta ini. Lampu di depan ada fog light. Lampu signal pun LED. Lampu belakang, lampu brake. Lampu signal, semua LED guys. Bumper depan, side skirt. Bumper belakang, spoiler. Semua desain bertemakan RS guys. Spoiler 8cc original. Display depan, display belakang. Ada emergency stop signal. Ada vehicle stability assist. Dan yang paling penting sekali, ada hill start assist guys. Ada ABS dan EBD. Ada lane keeping assist. Ada collision warning. Ada chrome lining dekat grill depan. James, handsome kan kereta saya? Handsome tu handsome mah. Dulu, kalau saya sekolah pakai kereta ni, perempuan dapat banyak awet. Itu dulu James. Perempuan sekarang, selek sia. I feel you bro. Tapi saya tak segil eh. Sebagai kereta SUV sporty berteknologi tinggi. Kereta ni. Full ada seat depan belakang. Full power window. Meter design sporty. Design steering pun sporty. Cruise control dekat sini. Infotainment. Phone dekat sini. Ada pedal shift guys. Sports pedal. Center console touchscreen. Player 7 inci design baru. Reverse camera kabo-kabo. Apa ni? CarPlay tak ada? Lemah. James, cakaplah benda baik. Jangan buat balu anak orang kaya boleh? Boleh. So guys, sebagai kereta anak orang kaya, kereta ini ada blind spot assist. Kompartmen tepi macam poket Doraemon. Satu touch and go. Dua touch and go. Tiga touch and go. Mesti ada jam tangan. Aku tak tahulah apa dia letak dalam kereta. Bro, apa yang buat dalam kereta eh? Ada bantal, tuala, kasut. Semua untuk siapa? Kapai Maggi, sampah semua dekat lantai. Bos, jangan kacau. Itu barang kakak saya. Okey, saya terima. Tapi ini ada kasut, ada game, ada frame. Ini semua saiz lain-lain tau. Itu akak ipar punya, bos. Saya tak percaya. Tak apa-apa je lah. Empat speaker original Honda. Inilah. Ini dia. Hey bro, YouTube premium pun tak sanggup bayar. Kata nak orang kaya. Hey James, mami cakap kena jimat. Apa-apa je lah. So guys, inilah bunyi dia. Wey, biar betul. Exhaust standard, bro. Budget James. Tak. Low profile. So guys, exhaust low profile. Inilah. Ini dia. Hey James, cepatlah. Awek dah marah ni. Hello. Sejak bila awak marah awek? Mami tak marah ni? Mami tak akan marah sebab awek dia. Saya. Hello. Sejak bila korang kapan eh? Last video. Thank you, James. You memang mantap. Hey, jangan sayang staff saya yang boleh. So guys, like, follow, comment, share untuk view kereta seterusnya. Cepat layang, aku lapar ni. Oh, okay. Bos, gerak dulu ya. I love you. Wei, kerja pun habis, wei. Wei, Ainul. Saya bagi tahu mak awak baru datang. Bye, Mas. Kerja baik.
Awet dah marah ni. Jangan sayang staff saya boleh ya?